Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam bersiaran. Saya Aziz Amir Ramli dari Jabatan Pembiayaan Franchise Perbadanan Nasional. Hari ini akan membicarakan sedikit tentang pembiayaan yang kami tawarkan. Selamat datang ke Franchise Chat. Dalam rancangan ini, anda akan mempelajari mengenai asas-asas franchise. Rancangan ini mengandungi 30 episod yang merangkumi pelbagai topik seperti cara-cara memfranchisekan perniagaan anda, latihan franchise, pembiayaan franchise dan agensi-agensi di Malaysia yang menyokong pembangunan franchise. Pada penghujung siri ini, anda akan mengetahui tentang pelbagai pakej yang ditawarkan oleh pelbagai jenama. Jika anda berminat untuk menceburi perniagaan franchise, sila ikuti Franchise Chat dan klik subscribe button. Antara bentuk bantuan yang kami berikan kepada usahawan franchise nasional kami, kebanyakannya adalah dalam bentuk pembiayaan. Saya boleh ringkaskan di sini dalam tiga kategori utama. Kategori yang pertama adalah pembiayaan franchise. Yang kedua, pra-franchise. Dan yang ketiga, pembiayaan mikro. Untuk pembiayaan franchise, kita mempunyai dua skim utama, iaitu skim pembiayaan franchisor dan juga skim pembiayaan untuk franchisee. Kategori kedua adalah untuk perniagaan pra-franchise. Dan kategori ketiga, kita khususkan untuk golongan yang menjalankan perniagaan secara kecil-kecilan. Dari apa yang saya jelaskan tadi, di sini kita boleh rumuskan target market kita ni is quite broad. Untuk pembiayaan franchisor, memang kita khususkan kepada pengusaha-pengusaha perniagaan yang bertaraf franchise, iaitu perniagaan yang telah dilesenkan oleh Registrar of Franchise di Malaysia. Yang kedua, bagaimana pula dengan franchisee? Mereka adalah pemohon-pemohon yang telah mendapat franchise right dari franchisor yang mereka pilih. Dan seterusnya, bagaimana dengan pre-franchise? Pre-franchise sama tapi tidak serupa dengan perniagaan franchise. Mereka mempunyai model perniagaan mereka sendiri. Mereka mempunyai jenama mereka sendiri. Cuma mana mereka belum melaksanakan pelesenan franchise dengan ROF. Target market yang seterusnya kami khususkan kepada golongan B40 yang menjalankan perniagaan secara casual atau menjalankan perniagaan secara kecil-kecilan dalam bentuk kios ataupun dalam bentuk penjajaan. Kami menyediakan pembiayaan mikro kepada mereka asal saja mereka memilih jenama yang datangnya daripada program kami sendiri, iaitu program BIT. BIT stands for Business in Transformation. Di dalam program tersebut, terdapat lebih kurang 121 jenama untuk dipilih oleh mana-mana pemohon untuk melaksanakan impian mereka. Kami menyediakan sekecil-kecil dari RM5,000 sehinggalah RM2 juta. Margin pembiayaan yang ditawarkan juga agak tinggi kalau dikira di pasaran yang ada sekarang. Bermula dari 70% margin pembiayaan sehinggalah 90% daripada kos setup keseluruhan. Tempoh pembiayaan yang diberikan juga agak panjang mengikut tempoh perjanjian franchise yang diberikan, iaitu dari 5 tahun sehinggalah ke 8 tahun. Charge keuntungan yang dikenakan juga agak rendah, serendah 4.75% setahun. Kebanyakan skim-skim pembiayaan kami ini tidak memerlukan pemohon untuk meletakkan apa-apa cagaran. Dokumen penting yang kami perlukan adalah seperti borang pendaftaran syarikat, surat lantikan daripada franchisor kepada franchisee sekiranya skim yang diambil tu di bawah skim franchise. Dan bagi mereka yang telah menjalankan perniagaan, sila sertakan juga dokumen berhubung dengan prestasi kewangan syarikat, prestasi jualan dan juga unjuran pendapatan perniagaan. Di samping itu, pemohon hendaklah mengemukakan quotation yang perlu di-endorse oleh franchisor. Quotation apa tu? Banyak quotation yang perlu kita dapatkan, antaranya quotation untuk renovation, quotation untuk pembelian alatan, quotation untuk kelengkapan dan juga untuk inventory. Okey, saudara-saudari, skim pembiayaan yang kami tawar ni terbuka kepada rakyat Malaysia yang berumur dari 18 tahun sehingga 60 tahun. Mereka perlu memastikan mereka mempunyai rekod kredit yang baik, tidak dikenakan apa-apa tindakan undang-undang dan bukanlah seorang yang bankrupt.
Di samping itu, mereka perlulah melaksanakan perniagaan ini secara fokus 100% owner operator. Bagi mereka yang telah mempunyai perniagaan mereka sendiri yang mahu dikembangkan menerusi pra-franchise, mereka perlulah memberikan kepada kami bukti rekod keuangan syarikat yang sedia ada. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi pegawai pemasaran atau layari laman web kami seperti yang tertera di skrin anda. Thank you for watching. Jangan lupa ikuti kami di episod Franchise Chat yang akan datang. Azizam Ramli, signing off.